Okey, jadi kita dah uh, start benda ni. Okey. Kita masih lagi dalam uh, topik berkaitan dengan planning and scheduling. Maksudnya kalau kita refer buku saya yang hari tu, dia dalam buku part 2 planning and scheduling. Tapi saya pun dah share all the slide uh, melalui Ketua kelas berkaitan dengan topik yang baki dia berkaitan dengan planning scheduling. Lepas tu kalau kita habis topik dia ada tiga topik ni sepatutnya kita dah habis tentang planning scheduling. Cuma tinggal lagi dia ada demonstration on Microsoft project. Okey, sama ada kita tunjukkan video dan sebagainya. Uh, lepas tu habislah kita punya topik on planning scheduling jadi selepas habis buku part 2 ataupun nota part 2 kita akan sambung dengan nota part 3 maksudnya nota part 3 ni ialah yang terakhir sekali uh, dalam kita punya kelas ni tetapi nota part 3 tersebut ataupun topik-topik berkaitan part 3 Sebenarnya ialah Application of Planning and Scheduling Jadi nak kena tahu dulu uh, Macam mana nak buat uh, Network Diagram Dia punya solution dia Selepas kita dah guna network uh, Kita boleh draw network diagram, then only we can apply Into topik-topik di dalam Buku-buku uh, buku yang part 3 Okay, tu dia punya susunan uh, Lecture dia lah eh Okay, jadi kita, uh, okay, kita nak revise balik apa yang kita dah belajar sebelum ni. Okay, sekejap saya buka blank punya uh, slide ni. Okey, kita dah belajar sebelum ni adanya kita panggil various scheduling teknik. Okay. Beris scheduling teknik. Ada contohnya gun chart. Gun chart. Ataupun kita sebut bar chart lah. Bar chart. Kenapa dia gunakan perkataan gun? Sebab orang yang cipta tu nama dia Henry Gun. Tetapi kalau kita yang biasanya pakai bar chart, maksudnya kita faham benda yang samalah. Okay. Apa itu bar chart? Contohnya baca ni kita lukis begini Ada uh, beberapa aktiviti Contohnya ni A, B, C Dan yang inilah dia punya time scale Di mana projek uh, Aktiviti A bermula Lepas tu habis uh, B bermula Lepas tu B pun dah habis, C bermula. Jadi kita dah tahu time scale dia berapa. Uh, Kata Katakanlah setiap aktiviti ni dia 5 hari. Maksudnya hari yang pertama tu kosong ataupun satu lah eh. Hari pertama dan hari terakhir ni 15 hari. Itu ialah gang chart punya grafik. Lepas tu kita dah being introduce network diagram. Uh, network diagram. Jadi Network diagram ni dia ada beberapa yang kita cuma nak tahu tentang AOA diagram. Okey. AOA diagram ni ialah benda yang kita draw dia bulatan lepas tu ada arrow and then bulatan, bulatan ni kita panggil notes. Lepas tu ada arrow dan juga bulatan. Jadi the way kita lukis ni sebenarnya gancak AOA diagram yang saya lukis ni sebenarnya sama A B C Katakanlah ini 5 hari 5 hari 5 hari dan di dalam gancak ni ada ruang-ruang sorry bukan gancak AOA diagram ni ada ruang-ruang ni yang itu yang kita pada 9 Mei hari tu kita dah introduce tentang apakah yang di dalam ni dalam ni adanya early start lepas tu kat sini kita tulis early finish kat sini kita letak late start dan sini kita letak late finish jadi early start early finish late start late finish ini ialah late start maksudnya kalau kita bermula awal sesuatu aktiviti tu mestilah kita habis awal. Kemudian kita juga boleh mulakan aktiviti itu selewat yang mungkin. Itu yang dipanggil late start. Kalau kita guna kita buat aktiviti itu pada tarikh yang dibenarkan yang yang paling last kali, for sure lah kita akan siapkan lewat. Okey, dia ada dua timing untuk aktiviti. Jadi tetapi dalam uh, case yang kita lukis ni timing early start uh, early finish late start late finish dia akan jadi sama sebab semuanya satu line saja. Okay? kalau kita buat rangkaian maksudnya ada banyak aktiviti yang bercantum-cantum-cantum-cantum nanti kita akan nampak dalam calculation kita early start early finish dengan late start late finish tu kemungkinan dia punya waktu dia ataupun tarikh dia tidak sama. Ha, jadi, kenapa kita nak calculate benda tu? Kerana isu dia kita nak tahu berapa harikah salah satu aktiviti tu dia ada masa free yang kita boleh play around ataupun kita boleh delay dia. Delay dia maksudnya kita sengaja nak delaykan aktiviti tersebut kerana ada banyak isu lah mungkin isu uh, hujan ke isu material tak being delivered on time ke ataupun memang dia terpaksa di delay kerana aktiviti sebelum dia pun kena delay juga tetapi bila kita delay certain aktiviti tak semestinya projek kita dia akan terlewat kerana aktiviti dikategorikan sebagai aktiviti yang kritikal dengan aktiviti yang tidak kritikal. Jadi itulah sebenarnya kenapa kita buat network diagram kerana kita nak tahu apakah critical activity, non-critical activity. Lepas tu kita nak tahu berapa hari masa yang dia ada. Itu yang kita panggil total float. Okay. Dan ada lagi satu istilah dia free float. Okey, itu ialah AOA diagram. Lepas tu kita pun introduce juga yang minggu sebelum tu tu kita panggil AON diagram. Jadi kalau rajah yang sama ABC ni cara kita melukis AON diagram ialah menggunakan notes. Note dia sekarang ni kita gunakan empat segi. Jadi yang bulat ni pun note juga ni dipanggil node asalnya lah. Jadi empat segi ni pun sebenarnya node juga. Tapi untuk tidak keliru dengan AOA dengan AON. Aa, nampak tak? Ada tiga. Ni ialah A, B, C. Dan kita sambungkan dengan arrow. Arrow pun ada juga. Tapi arrow ni tidak menunjukkan aktiviti. Kerana aktiviti ni ditulis di dalam node AON. Jadi kalau kita lihat uh, di dalam ni. Saya dah sebut sebelum ni. Dia akan adanya dipanggil early start, early finish, late start, late finish. Begitulah benda ni akan diulang-ulang uh, kiraan nilai dia untuk setiap aktiviti. Maksudnya setiap aktiviti tu, A, B, C, whatever sampai habis. Mesti akan ada early start, early finish nilai. Uh, late start late finish value dan kita akan calculate total float value dengan free float value step aktiviti tu akan ada nilai-nilai yang total float free float nilai early start early finish late start late finish jadi itu yang kita introduce eh uh, 2 minggu lepas 2 uh, minggu ke 3 minggu lepas tu jadi dia punya terminologi dia jadi sekarang ni kita nak zoom in Pada network diagram ni AOA dan juga AON AON ni uh, Extended version ni ialah PDM diagram PDM uh, PDM diagram Jadi bila saya masuk AON Saya sebut AON and PDM Jadi PDM ni ialah uh, Extended version Kerana apa? Semua AOA diagram menggunakan finish to start relationship. AON diagram pun gunakan finish to start relationship. Yang paling simple sekali. Tetapi bila ada PDM diagram, dia gunakan relationship yang pelbagai. Jadi seterusnya jadilah nama dia PDM diagram yang banyak digunakan dalam software-software software sekarang seperti Primavera, Microsoft Project. Okay. Jadi itu ialah Uh, yang kita nak lihat untuk nak habiskan eh, untuk hari ini uh, example of AOA, AON dan juga PDM diagram. Jadi kalau kita habis yang tu maksudnya syllabus untuk planning and scheduling ni dah habis except that kita nak uh, tunjukkan demonstration on uh, Microsoft project saja. Okey. Itu ialah uh, Inilah ulangan kepada topik yang saya dah ajar 3 minggu lepas. Okay, now kita nak pergi kepada kita punya topik hari ini iaitu AOA diagram. Okay. Kalau kita nak construct AOA diagram ataupun any network diagram. Ini kita kita buat any network diagram ni. Okay. Bukan setakat AOA. AOA saja kita akan buat step by step okey saya rasa step by step ni pun saya dah share kot uh, dalam uh, dengan ketua kelas sebagainya ada step in planning okey pertama sekali drawing uh, dan untuk semester depan kamu akan ambil IDP 3 IDP-3 ni adanya PS. PS ni kita panggil Project Scheduling. Salah satu projek lah. Dia IDP-3 ni ada 5 projek. Salah satu dia ialah Project Scheduling. Di dalam Project Scheduling tersebut, kamu nak kena buat scheduling. Um, contohnya lah, kalau saya handle kelas tu, biasanya saya akan... Uh, kalau student tu ada 5 6 group ke, setiap group masing-masing akan pilih apa bentuk projek yang di dalam IDP punya kawasan tersebut. Biasanya IDP tu akan ada contohnya kalau ada masjid ke, ada dewan ke, ada rumah kedai ke, ada rumah ke, apartment ke. Uh, jadi masing-masing akan pilih. Kata kalau contoh kita nak ambil uh, satu rumah banglo. Ada lah eh. Jadi bila kita nak construct uh, rumah banglo, for sure kita nak kena design. Jadi design tu bukanlah bahagian planning scheduling eh. Design tu ialah RC punya kerja. Jadi uh, grup-grup yang RC tu katakanlah lah yang dia orang buat RC design lah, uh, uh, piling lah uh, dan sebagainya whatever lah. Itu component of uh, design untuk kita nak construct the building planning eh, scheduling ni pula once design dah complete dan sebagainya for sure drawing tu dah ada drawing tu kita perlukan untuk membantu kita visualize nak visual kan sekarang ni pun memanglah dah ada banyak macam, macam software yang boleh buat visualization eh. 3D, 4D dan sebagainya lah kalau beam tu semua semua benda kita boleh nampak secara 3D, 4D, 5D, 7D pun ada sekarang ni whatever lah dia punya nama dia kan. Ha, jadi untuk kita visualize sebab apa? Kalau kita nak buat uh, scheduling ni, project scheduling, kita nak kena be able to melihat ke hadapan. Uh, rumah banglo yang kita nak buat ni, bentuk dia macam mana. Supaya kita boleh susun dia punya aktiviti-aktiviti step by step sampailah projek tersebut siap itu kepentingan drawing. Dan dalam drawing ni pula, drawing ni akan keluarnya BQ. jadi sebab tu di dalam tender di dalam tender dia bergantunglah apa jenis tender. Kalau tender yang memang disertakan dengan BQ, jadi kita ni selamatlah BQ tu dah ada. Tetapi tak semua tender tu ada BQ. Ada yang jenis lamsam. Kita sebagai kontraktor. Uh, by the way, uh, bila kita sebut projek scheduling ni, uh, pihak yang paling pandai sekali sepatutnya buat projek scheduling ni bukan pihak konsultan. Eh. Sepatutnya ialah pihak kontraktor. Sebab kontraktor yang akan construct dia punya bangunan ke apa ke. Dan dialah yang akan gunakan method, resources yang berbagai. Dia sepatutnya pihak yang paling well versed paling paling tahu sekali tentang scheduling. okey Jadi contohnya tadi kita sebut kalau satu tender tu tak ada BQ, dia jenis lamsam, sum. Kontraktor sebenarnya dia kena buat BQ. Itu yang kita panggil tadi jenis-jenis kontrak ni sebenarnya dia ada isu berkaitan dengan payment method dan juga risk allocation. Jadi kalau misalnya pihak klien ni nak pass the risk lebih kepada kontraktor, dia akan gunakan contoh lamsam tadilah. tadi lah. Jadi kontraktor apa pun kena juga kira BQ. Kerana dia nak kira cost macam mana kalau tak ada quantity. Jadi dia kena kira. Dan kenapa pula kita perlukan BQ? Kita kan perlukan BQ ni, kita ingat tak? Kita nak nak calculate duration of activity. Duration of activity ni kita gunakan konsep productivity. Hari tu saya dah sebut tentang productivity rate. sama dengan quantity bahagi dengan timing. Jadi berapakah uh, amount kerja yang kita boleh siap dalam tempoh sesuatu masa. Jadi quantity datang dari mana? BQ. Jadi sebab itulah misalnya kenapa kita civil engineer ni Kita juga kena belajar QS punya topik QS Quantity Surveyor ni maksudnya BQ lah Dan juga kontrak Jadi budak-budak QS ni Dia orang ni 4 tahun belajar kat universiti kebanyakannya belajar tentang Kontrak, law dan juga taking off Sedangkan kita belajar benda tu dalam satu subjek. Semua keren masuk. Sebenarnya kita nak tahu saja. Nak tahu saja kerana tugas planning ni bukan tugas QS. Tugas planning terletak di bahu engineer. Nah, itulah isu dia. Bila kita nak buat planning, kita mesti nak tahu kuantiti kerja. Jadi, di situlah di mana kuantiti kerja ni diperlukan lebih kepada kita nak buat planning untuk costing-costing costing tu kalau kita ada QS di tempat kerja kita jadi dia akan membantulah sepatutnya tapi on uh, asas ilmu tu kita pun tahu juga sebab tu negara-negara tertentu seperti US contohnya mereka tak ada QS mereka tak ada profession ataupun bidang QS di universiti dia tetapi mereka ni ada orang ni yang digelar sebagai cost engineer. Jadi cost engineer tu siapa dia? Ha, dia macam QS lah. Dia engineer macam kita. Kita graduate dengan civil engineering yang belajar QS ni tak banyak mana pun. Tetapi asasnya sama je. Kira campur tolak bagi darab itu je. Jadi bila kita dah tahu, kita dah tiap-tiap hari buat kerja yang berkaitan dengan cost lama kelamaan kita di di boleh dipanggil sebagai quantity uh, sorry cost engineer. Uh, sama juga macam planning engineer. Planning engineer dekat universiti dia tak ada khusus yang degree in planning engineer tak ada. Yang kita belajar ni ni je lah, dalam kelas ni cuma bila kita kita fokus kepada kerjaya kita sebagai scheduler ataupun planner Lepas tu kita pergi ambil kursus-kursus berkaitan dengan planning scheduling atau software dan dia juga adanya persatuan. Kita panggil chartered engineer, chartered planning engineer, chartered cost engineer. Jadi adanya body, body organisasi body-body tertentu yang memberikan contoh kita panggil certification dalam bidang-bidang yang sebegini, di mana kalau orang yang berminat dia akan zoom in career dia sebagai planning engineer, ke uh, cost engineer, cost engineer di Malaysia ni tak ada lah kan sebab isu ni sebab kita dah ada QS. Uh, begitu juga dengan safety engineer. Safety engineer pun kita tak ada bachelor degree uh, safety engineering ni. Kita sekarang ni memang dah ada lah uh, diploma dan juga master dalam OSH. Uh, itu secara generalnya kalau dulu langsung tak ada. Tetapi seseorang tu dipanggil safety engineer. Uh, bila dia dah pergi ambil kursus uh, OSH officer ke uh, SHO ke macam-macam kursus yang dia dah zoom in dalam bidang safety. Dia juga bekerja dalam bidang safety. Jadi lama kelamaan dia boleh dapat the title of safety engineer. Alright. Kemudian spesifikasi. Kenapa kita perlu spesifikasi? Dan kalau kita lihat dokumen kontrak, memang akan ada sebahagian besarnya spesifikasi kerja. Kalau dalam JKR, JKR memang ada dia punya buku spesifikasi. Buku spesifikasi itu dia terangkan contohnya preliminary. Apakah item yang ada dalam preliminary Lepas tu apakah item yang dikaitkan dengan kerja-kerja yang biasanya Kita buat apa-apa juga kerja mesti akan ada Contohnya kerja tanah Contohnya piling ataupun foundation work lah eh Foundation tak semestinya piling kan Piling Dia boleh jadi macam-macam Okay lepas tu Adanya ground beam ke column lah Frame lah Adanya wall, adanya roof, adanya external works, plumbing, mechanical, electrical. Ha, itu adanya spesifikasi untuk kerja tersebut. Kenapa kita perlu tahu spesifikasi? Spesifikasi ini biasanya dikaitkan dengan quality, quality kerja. Okey? Di dalam uh, contohnya kita panggil uh, drawing. Drawing ni dia banyak beri dimensi, dimensi dan sebagainya. Dia tak cerita tentang dia, dia dia ada sebutlah concrete grade 30 dekat dia punya drawing. Tetapi concrete grade 30 tu macam mana? Apakah yang dikenaki? Saiz batu dia macam mana? Pasir dia macam mana? Uh, Selam dia semua benda tu diceritakan dalam spesifikasi. Ha, sebab tu saya kata tadi. Spesifikasi dia control quality, okay? Quality of produk yang kita nak hasilkan dia dia datang daripada bahan-bahan yang disebut dalam spec tadi. Begitu juga to certain extent cara kerja. Contohnya, spesifikasi dia sebut tentang jarak penuangan konkrit. Konkrit ni bila kita nak uh, tuang katakanlah ni ialah slab dia ada jarak yang dibenarkan. Okey, kita nak tuang konkrit ni. Uh, kalau tak salah saya berapa, eh? Berupa kaki ada, eh? tak ingat lah. Jadi jarak penuangan tu, tu sebab kenapa dia kontrol kat situ? Uh, kerana isu dia, dia tak nak segregation. Kita main tuang daripada atas contohnya konkrit tu, dia konkrit uh, crane tadi, dia bawa konkrit bucket daripada tinggi-tinggi ha dia lepaskan senang sebab apa kalau kalau dia nak timing dia nak turun sampai betul-betul ngam kat bawah tu kan kan lambat kan ha, jadi lambat tu lah yang sebenarnya ada kena mengena dengan planning sebab tu spesifikasi tadi kita nak kena baca sebab kalau misalnya dia nak kita tak go beyond certain uh, dia punya length tadi distance kita pouring punya konkrit. Jadi timing kita pun akan mempengaruhi kerana kita nak kawal mutu kerja tadi. Okey, itu contoh spek. Kemudian knowledge of uh, executing work. Uh, inilah yang kita panggil knowledge yang kita tak dapat dalam buku. Ini yang kita kata hands on. Orang kerja dekat site saja ataupun dekat construction site sahaja yang akan faham. Sebab kebanyakannya banyak, walaupun memang banyak kadang-kadang buku Mat Saleh Mat Saleh ni dia suka buat buku Apa-apa benda pun dia kadang-kadang dia suka bukukan eh. Memang ada tapi kadang-kadang it is very difficult Untuk tuliskan kita punya practical experience Dalam bentuk buku Sebab tu orang tak tulis Especially dalam bahasa Malaysia lah eh. okay. Jadi yang ni uh, Knowledge of Executing uh, Work ni Ini yang kita panggil kadang-kadang uh, Construction Method construction method. Cuma di dalam pembinaan kadang-kadang menjadi amalan eh uh, kontraktor tu diminta untuk bagi construction method. Biasanya untuk perkara-perkara yang uh, yang kritikal kompleks semata-mata nak control the quality. Katakanlah contoh eh kita buat uh, MRT ataupun LRT punya track tu kita pakai precast Ha, jadi biasanya kalau benda-benda yang pakai prikas nak angkat dia punya uh, segmen. Eh. Kata kalau kita pakai box ke dia punya segmental box tadi. Kita kita cast dekat side. Tapi kita bawa kemudian kita nak uh, sambung. Ha, biasanya kat, yang ini akan ada construction method. Sebab dia critical work. Kalau misalnya tak betul-betul align, timbul satu masalah. Tapi kalau setakat kerja yang very common, biasa-biasa tu Orang tak uh, Tak buat sangat lah construction method sebab dia very common Biasanya benda-benda yang critical Jadi Kenapa perlukan construction method? Again Dia ialah isu quality control Dan dia juga ada kena-mengena dengan timing Timing of a construction sequence tadi Okay Lepas tu available resources Ah ha, bila kita nak buat suatu kerja kita nak kena tahu apakah resources yang kita boleh pakai uh, contohnya katakanlah machine machine punya output capacity jadi machine tersebut semua kategori machine crane ke apa sebab crane contohnya berapa tan kenapa apa tan tu tan tu ialah lifting capacity of the crane Begitu juga dengan uh, lori ke, berapa banyak yang dia boleh angkut. Excavator contohnya bucket size dia. Jadi itu yang kita panggil output capacity of machinery. Termasuk juga dengan orang. Orang pun sama juga. Kalau kita pakai skill resources, uh, orang yang berkemahiran, separa mahir ataupun general workers. Jadi capacity dia tak sama. Orang yang mahir dia buat kerja dengan biasanya sekejap je Yang separuh mahir dia biasanya take more time Yang, sepa, yang tak mahir langsung tak boleh buat kerja Dia setakat angkat-angkat barang boleh lah contohnya Kenapa available resources tu penting? Kerana itulah yang akan pergi kepada ini. Pengiraan duration of activity Sebab tu kita nak kira activity Kita kena attach resources bila kita sebut resources, maksudnya apa? Man, machine, material. Dan juga last kali money. Money method. Money ni maksudnya dia tak dia tak stand alone lah. Dia guna, dia, kita gunakan duit ni untuk bayar puruh. Guna duit untuk bayar machinery. Bayar, guna duit untuk bayar material. Ha, itu di mana duit tu uh, keluar lah. Lepas tu method, method ni teknik-teknik tertentu. Memang betul kalau kita guna banyak tool yang betul dalam construction, kita boleh buat kerja dengan lebih cepat. Tetapi tool tu perlukan duit ataupun kita gunakan teknologi. Jadi banyak orang kata construction kalau di negara kita ni mungkin kita boleh kata sebahagiannya teknologi, sebahagiannya label tapi kalau kita pergi ke negara-negara yang lebih mundur pada kita dia punya construction orang construction workers ramai di Malaysia ni kita ada construction worker lebih kurang kalau zaman peak ni maksudnya kita banyak construction project kita pakai biasanya lebih kurang dalam 1.2 1.3 million tetapi ada negara yang population dia lebih kurang sama dengan Malaysia Construction worker dia lebih ramai. Apa maksudnya? Maksudnya dia banyak guna manual labor. Kerana mungkin di negara tersebut, gaji orang ni jauh lebih rendah. Jadi kenapa nak pakai mesin? Jadi katakanlah contoh excavator tu, kita for sure lebih mahal nak sewa, walaupun dia lebih cepat, tetapi kalau misalnya dalam negara-negara tertentu, Mungkin isu masa tu dia tak, ber, tak begitu kritikal sangatlah. Kalau negara-negara yang maju semua benda dia nak cepat. Jadi sebab tu dia banyak guna machinery. Lepas tu pula manusia pula dah susah nak dapat sebab orang tak nak bekerja dalam konstruksi industri. Uh, jadi sebab tu lah mereka invented all kind of machinery tools supaya kerja tu lebih cepat, lebih konsisten dan juga uh, pada masa yang sama, kalau kita buat, kita guna machinery ni dengan volume yang betul Sebenarnya dia jauh lebih rendah Berbanding dengan kita guna tenaga manusia Tenaga manusia ni kita sedia maklum lah kan Mula-mula datang pagi tu okey lah, lepas tu Dah pukul 10 dah, time minum, rehat pula dah Lepas tu bila rehat, makan pula pulut dan sebagainya, dah mengantuk Uh, jadi dia punya cycle tu tak konsisten. Okay Alright Then Constrain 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 tu apakah halangan Daripada segi uh, Technical ke Commercial ke Whatever lah contohnya Technical ni maksudnya mungkin Aspect tanah Ground condition Dia ada banyak constraint Weather condition pun constraint Lepas tu timing Jadi timing kita Kadang-kadang kita set kita nak siapkan kerja tanah ni dalam masa seminggu. Sebab nanti uh, mungkin kadang-kadang dalam kontrak kita asingkan di antara orang yang buat kerja substructure, superstructure, uh, earthwork, kontrak dia berlainan. Jadi timing itu penting. Kadang-kadang kita kerja masa dengan launching date. Kita nak launch uh, Launching date untuk uh, ataupun uh, kerja pecah tanah eh. Kita ada event jadi mestilah Bila dah kerja tanah tu Mungkin benda-benda tertentu dah siap supaya Orang yang datang nak tengok kerja tanah tu Ni ialah marketing purposes nanti Orang tengok, ok dah siap Sebagainya lah Jadi date ni kita yang set kan uh, Sama ada Client set ke ataupun sebagainya jadi, dia akan mempengaruhi kita punya planning. Bila ada constraint-constraint constraint yang sebegitu. Okey, lepas tu. Develop WBS. WBS ni kita dah cerita dia ialah pecahan kerja mengikut unit-unit yang lebih kecil. Kenapa kita pecahkan kerja tersebut? Supaya senang. Kita nak masukkan dia punya activity listing. Ataupun nama nama aktiviti. Kalau kita kata bila kita nak buat projek scheduling, kata kalau kita nak buat banglo tadi. Banglo tu ialah satu ketul projek atau rumah. Tetapi apa di dalam dia? Takkanlah misalnya kita nak buat kerja tersebut, kita buat kerja seorang. Jadi kerja tu pula melibatkan pelbagai orang. Jadi orang ni pula mungkin adanya kategori bar bender, Break layer dan sebagainya Kalau misalnya untuk projek-projek besar Break layer, break layer Dia tak campur dengan kerja lain ha, Jadi sudah semestinya kita nak tahu Kerja break layer ni berapa banyak Supaya kita nak bagi tahu pada break layer ni Kerja apa yang dia nak kena buat Sebab itulah kita kena pecahkan aktiviti itu Sebagai aktiviti yang kecil Supaya kuantiti kerja tersebut Kita dapat ukur dan bila kita dapat ukur kuantiti, barulah kita dapat ukur dia punya progres kerja. Jadi itu tujuan WBS. WBS ni ialah perkara yang paling penting sekali kita develop. Jadi nanti bila semester depan, kamu buat IDP3 punya projek. Bila dah kamu dah decide, kamu nak buat projek apa. Katakanlah buat banglo. Jadi perkara yang paling mula-mula sekali kamu kena develop ialah inilah WBS. Sebab WBS ni dia akan keluarkan apa? List of activity. Satu. Dia juga akan secara tak langsung dia akan bagi tahu pada kita kaitan relationship di antara satu aktiviti dengan aktiviti yang lain. Contohnya kita buat kerja tanah for sure lah kita buat kerja set clearing dahulu. Lepas tu barulah cut and fill. Lepas tu barulah aktiviti yang seterusnya. Jadi, jadi daripada senarai aktiviti tersebut, lepas tu kita tahu kaitan dia. Dan kaitan tu lah yang kita panggil relationship. Relationship ni yang dikaitkan dengan jenis finish to start dan sebagainya. Alright. Lepas tu, Estimate task duration. Yang ni kita dah sebut sebelum ni. Kita boleh gunakan pengalaman. Pengalaman ni maksudnya apa? Kita dah dapat, kita dah biasa tengok. Biasanya orang buat piling. Kalau piling, contoh kita kata spun pile. Size sekian-sekian. Tanah sekian-sekian. Machine sekian-sekian machine, kita dah boleh agak. Oh ini kalau tanah macam ni. Size macam ni. Machine macam ni. Kita boleh uh, buat uh, piling berapa biji file uh, satu hari. Ha, itu contohlah by experience. Itulah yang dikatakan productivity. Kalau kita dah tahu quantity dengan time, jadi itulah yang dipanggil productivity. Kenapa benda itu penting? Kerana daripada sini kita tahu duration of activity. Kita boleh kira. Okey, lepas tu kita boleh kira kalau tak kita tak gunakan pengalaman, sebenarnya banyak perkara kita boleh kira. Okey, kita boleh kira dengan kita panggil productivity rate. Okey, productivity rate dan juga uh, gunakan resources yang dibenarkan. Okey, resources ni tak semestinya resources yang kita rancang tu kita dapat. Itu isu dia. Contoh. Kata kalau dalam pengiraan kita, kalau kerja tu nak cepat, kita kena ada 2-3 crane dekat site kita. Tapi bolehkah kita letak 2-3 crane dekat site? Bergantung pada tempat lah. Kalau tempat tu bersempit, contohnya macam kita cuma ada letak satu tower crane. That's it lah. Tower crane tu lah yang kita guna untuk kerja kita. Lepas tu, uh, reference uh, US mean Schedule. Okay, yang ni sebenarnya ialah publication yang ada dekat USA. Unfortunately, di Malaysia ni kita tak ada uh, buku tentang productivity rate yang diterbitkan oleh kita punya agency. Sepatutnya CIDB sepatutnya lah by, by, by now should produce productivity rate punya buku supaya uh, bila kita nak buat planning kita boleh refer kepada itu kita dah boleh tahu agak-agak lah yang diterbitkan oleh CIDB ataupun JKR itu kita panggil unit rate unit rate unit rate productivity rate tak sama unit rate ni maksudnya berapa RM per Uh, kita panggil unit kerja Contohnya per square meter Itu kita panggil unit rate Unit rate ni untuk kira uh, Berapa amount Of uh, kita punya kerja tersebut Itu unit rate ni Yang kita gunakan untuk calculate uh, Kerja lah eh Bila kita tahu quantity Kita dapat unit rate Then kita dapat dia punya amount Okay lepas tu Assign Logical Relationship. Ha, ini yang dikatakan istilah dia predecessor. Jadi, kita ulang balik. Kata kalau kita ada A, B, C. Ini aktiviti A. Ini kita guna AON diagram ni. B, C. Jadi, predecessor ni maksudnya aktiviti sebelum. Istilah dia. Lawan dia ialah successor. Successor ni maksudnya selepas. Tetapi kebanyakan di dalam software, dia gunakan, dia gunakan default predecessor. Contohnya, apakah predecessor of A? Tidak ada. None. Jadi bila kita lukis, buat A, B, C, kalau kita gunakan predecessor, apakah predecessor of A? Nil. Tak ada. Apakah predecessor of B? A. Apakah predecessor of C ialah B? Ha, itu cara kita lukis. kita buat maklumat. Katakanlah inilah kita punya table. Ini pula successor. Jadi apakah successor of A ialah B? Apakah successor of B ialah C? Apakah successor of C ialah nil? Ha, itu cara uh, maklumat tu diberi dalam bentuk table. Okay. Bila kita ada maklumat ini, Uh, maklumat ni kita bu kita buat sendirilah kalau kita dah WBS kita yang buat sendiri lepas tu barulah kita boleh lukis kita punya network diagram berdasarkan uh, maklumat uh, dia punya relationship relationship tu maksudnya hubung kait aktiviti dengan aktiviti yang lain okey yang kelima log in log in maksudnya kita gunakan uh, planning ataupun scheduling software Such as MS Project ke ataupun Primavera ke ataupun etc. Tak kira lah. Banyak software kita nak guna pun. Apa-apa software pun doesn't matter. Tapi kita mesti ingat. Kita guna software ni. Penting dia supaya semua orang dapat baca. Kalau kita guna software yang pelik-pelik. Kita bagi file tu orang. Orang nak buka pun tak boleh. Dan orang pun tak faham. Jadi sebab tu... Uh, nak guna software, kita mesti ingat siapa yang nak baca kita punya file ini Terlalu ramai orang Contoh klien uh, Lagi siapa? Konsultan Subcontractor uh, Supplier Ataupun pihak authority dan macam-macam lah eh, yang kita kena submit kita punya work program Okay lepas tu Analyze uh, Yang ke-6 Enam ni lah yang sebenarnya yang kita panggil application of scheduling. Yang kita akan belajar dalam buku part 3 kita. Contohnya, kalau kamu lihat sini ada istilah smoothing dengan leveling. Jadi nanti, once kita habis belajar yang ini, kita akan pergi kepada contoh topik tentang smoothing dengan leveling. Just nak show Uh, contoh aplikasi uh, scheduling. Okay. Alright. AOA diagram. Okay, kita lihat contoh dia dulu. Biasanya kita akan diberi maklumat yang sebegini. A ni. Uh, bukan dia punya drawing ni. Macam inilah. Inilah maklumat, aktiviti A, B. Apa dia punya predecessor ni. Jadi, kita akan lukis, contohnya kita start lukis dengan satu bulatan. Lepas tu adanya arrow. Close dengan satu bulatan. Lepas tu ni ialah A. Lepas tu sambung balik dengan satu bulatan dan close dengan satu bulatan yang kita panggil node. Dan itulah B. Jadi ada dua aktiviti A B. A predecessor dia tak ada sebelum ni. Jadi A ialah starting lah. Jadi maksudnya A ni ialah starting activity. Starting. Ni A. Lepas tu sambung uh, disambungkan kepada B. Jadi kalau kita baca B ni, apa ke activity sebelum B ialah A. Ha, itu that is how kita draw the network diagram. Okay, ini uh, dua activity saja. Nanti kita lihat activity lain. Okay. Contoh. Kita lihat ada tiga aktiviti. A, B, C. Predecessor A, none. Maksudnya kita dah tahu aktiviti A itu ialah aktiviti permulaan. Jadi ini ialah A. Okay, kita lukis A dan biasanya dekat sini kita letak duration bawah ni. Bawah uh, arrow ni kita akan letak duration. Kemudian B. B sambungan dia daripada A. Jadi kita dah, jadi kita dah uh, siap aktiviti A. Ni dia punya note yang Ni dipanggil start. Start. Ni finish. Ni pula start of A. Ni lah finish of B. Jadi kita sambung B. Dan kita close dengan notes. Jadi untuk satu aktiviti itu maksudnya dia mesti ada note, arrow dan juga note. Ini maksudnya satu aktiviti punya uh, lukisan. Okay, begitulah seterusnya. Dia sambung-sambung-sambung begitu. Dan bagaimana pula C? C dikata dia juga datang pada A. Jadi A ni dah ada starting sini, ending sini dan kita akan sambung. Apakah relationship dia sebenarnya ini ialah finish to start. Finish to start. Nampak tak? Ini F. Bila F finish, uh, sorry. Bila aktiviti A finish, aktiviti B akan start. Ni start. Dan begitu juga dengan aktiviti akan start dan F S ni lah yang dipanggil finish to start. Ha, itu dipanggil relationship. Jadi bila orang kita letak relationship tu finish to start, maksudnya automatically orang faham lah. Dan predecessor ni dia tak dia tak uh, dia kadang-kadang dia letakkan bentuk begini. Jadi bila kita kata A dengan A ni automatically kita tahulah relationship dia finish to start sebab AOA diagram ni relationship dia hanyalah finish to start. Uh, dia jenis satu saja. Jadi sebab tu lebih mudah untuk uh, AOA diagram ni untuk kita boleh katakan untuk uh, activity yang relationship dia finish to start sahaja. Jadi kita mudah gunakan uh, grafik jenis begini. Tetapi sekiranya relationship dia ada pelbagai jenis, dia dah jadi tak sesuai. Okay, next. Example 3 ada activity A, B, C, D. Nan, nan. Jadi kita tahu lah. A dengan B ni permulaan aktiviti. Aktiviti yang berlainan tetapi dia bermula serentak. Okay. Dia macam lah bermula serentak ni begini pun boleh. Tetapi biasanya bila kita lukis network ni dia ada starting node dia lah Jadi, Yang ni ni just nak tunjukkan saja. Okey. Kemudian C pula. C ni C dia ada aktiviti ini ialah start, finish. Start, finish untuk aktiviti B. Nampak tak? Aktiviti C dia bersambung daripada A. A dah ada jadi kita sambung. Sambung daripada sini. Ni sambungan dia. Lepas tu, aktiviti C juga, dia sambung daripada B juga. Ha, jadi, nampak tak? Kita boleh uh, buat beginilah sambungan. Ni. Okay. Jadi, bila kita baca tersebut C, dia mesti bersambung daripada A dan juga B. Ha, itu yang paling penting sekali bila kita melukis. Lukisan tersebut, dia mesti tepat menggambarkan uh, daripada mana ke mana aktiviti tu bersambung. Okey, kemudian kita lihat contoh uh, activity on arrow punya drawing. Kita lihat yang ini ya. Eh. Contohnya ni. Yang ni. Isu dia. Dia ada dua aktiviti, kita panggil K dan juga J. Kalau kita kita ikutkan macam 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 betul rajah ni. K start daripada satu node, lepas tu akan habis pada satu node. Mana kalau J pula akan start dengan satu node, habis satu node. Tetapi kita lihat ni, K dengan J ni, dia share the same node. Ha, sedangkan kita sebut tadi, untuk satu aktiviti, the way kita lukis dia, dia start dengan satu node, lepas tu dia akan habis dengan satu node. Kalau macam ni, maksudnya dia share, dia gunakan node yang sama. Ha, sebab tu kita tak, kita tak lukis bentuk macam ni. Sebab dia akan keliru keliru maksudnya aktiviti bila kita kira k dengan j tu di dalam ni nanti kita akan letakkan angka jadi angka apa yang kita nak letak walaupun betul kita boleh letak angka yang lebih besar nanti dalam kiraan tetapi kalau kita guna komputer dia ada software yang gunakan AOA diagram ni dia akan jadi keliru sebab software ni dia hanya mengenal aktiviti contoh K ni dengan node yang ini dengan node yang ni. Kalau K dengan J ni guna the same node, dia akan jadi keliru. Sebab tu untuk mengelakkan kekeliruan, kita akan lukis dia guna macam ni. Contoh K start dengan satu node, habis dengan satu node. Kemudian J pula, dia start dengan satu node. Node yang sama tak apa, tetapi dia habis dengan node yang lain. Dan untuk Uh, untuk aktiviti yang berikutnya untuk men, uh, supaya dia punya network ni dia jadi close, tertutup kita sambung dengan ini yang kita panggil dummy activity ha, jadi dia sebenarnya tidak uh, tidak menggambarkan benda yang berlainan pun, benda yang sama tetapi cara dia cara kita melukis dia uh, supaya dia tidak kita panggil keliru daripada segi penggunaan node yang sama. Dia mesti satu aktiviti itu dia guna node yang berlainan. Okay. Kalau misalnya dia finish on the same node tu tak apa. Tapi dia start daripada node yang berlainan ataupun finish daripada node yang berlainan. Okay. Jadi cara melukis untuk aktiviti K dengan J ni dia ada dua. Macam ni pun betul, macam ni pun betul. Okay. Dia sama dia punya maksudnya. Okey, kemudian kita nak fokus kepada contoh yang ni. Kita ada aktiviti M, N, R, S. M dengan N tidak ada predecessor. Jadi macam ni, M dengan N tak ada predecessor. Lepas tu R. R M dengan N. Jadi R ni uh, dia dia kata ada dua aktiviti sebelum dia. M, okey M dah ada kat sini kita sambung R dengan R okey. Tapi macam mana nak sambung dengan N? N ni duduk kat bawah situ. Ha, sebab tu kita guna dummy activity. Dummy activity uh, dia ialah zero duration. Ini kita panggil activity tiruan. Ataupun fake activity. Fake activity, tiruan yang dia tidak mempunyai, uh, dia bukan activity yang real activity real activity tu maksudnya katakanlah M ni ialah kerja site clearing, R ni ialah kerja cut and fill. Ha, itu ialah real activity. Tetapi yang dummy activity ni dia tidak ada activity yang kita attach dengan dia. Dia cuma nak menunjukkan relationship sahaja. Okay. Contohnya site clearing dengan ni ialah topsoil. Jadi R ni ialah cut and fill. Sudah so, semestinya cut and fill ni kita akan start buat dia selepas set clearing dengan remove top soil itu habis. Jadi itulah yang kita nak ceritakan. Jadi cuma dalam bentuk grafik ni macam mana nak nak lukis. Ha, jadi kita boleh gunakan dummy activity. Dan dummy activity ni hanya kebiasaannya kita guna dalam AOA diagram Uh, mostly kebiasaannya Kita tak perlu guna dia dalam AON dan juga A, uh, Dalam PDM diagram Tidak ada keperluan okay. Biasanya dalam AOA diagram Sahaja Nanti kita akan lihat contoh lain Dalam dummy activity ni. Okay. Dia ada dua uh, Example ni okay. Example yang sepatutnya Kamu try benda ni lah. Okay kita cuba try uh, activity. Contohnya activity, kita kata activity A. Okay, ni A. Okay, sebab dia tak ada predecessor. Okay, lepas tu, dia akan close dengan satu node. Lepas tu sambung dengan B. Okay. Jadi A dah habis, B dah habis. Kita lukis. Bagaimana pula dengan C? C juga sambung uh, daripada A. Jadi kita boleh lukis contoh begini. Ni ialah C. Okey, jadi B C okey. And D. D dia kata B dengan C. Okey. Uh, oleh kerana B dah ada kat sini, kita boleh lukis macam ni. Ni ialah D. Okey, tetapi dia kata D B dengan C. Sedangkan C duduk di bawah. Ah, sekarang ni kita boleh guna contoh dummy. Jadi the way kita baca, activity D dia akan dibuat selepas B dan juga C siap. Inilah kegunaan dummy activity. Walaupun di dalam ni dia tak sebut dummy activity pun, tetapi bila kita lukis kita nak show the right relationship dengan gambaran yang kita lukis. Jadi itulah cara kita gunakan dam. Okay, example untuk yang ini pula. A dengan B. A dengan B macam tadi juga ni. Ni A. Contoh A. Ni juga ni B. Dua aktiviti yang bermula serentak. A, B. Sebab dia punya predecessor dia tidak ada. Okey. Lepas tu C. C daripada A. Oleh kerana A ni dah ada kat sini. Kita sambung je. C. Jadi the way kita baca C akan mula selepas A habis. Sebab A ni start, finish. Start, finish. Jadi ini dia. Relationship dia ialah finish to start. Bagaimana pula dengan D? A, B. D, A dengan B. Ah ha, ini B dah ada sini. Jadi kita boleh buat D. D, B dah ada sini. Okay. B dah ada. Cuma nak sambung dengan A saja. A dah ada sini. Jadi kita boleh sambung ni. Contoh. Jadi the way kita baca D. Bila A dengan B habis. D Bermula. Maksudnya D start bila A dengan B ni start A, start B, finish B kat sini. Ha, nampak tak? Bila dua-dua ni habis, finish, then uh, D akan start. Jadi, itulah cara kita melukis. Di dalam uh, exam yang, assignment yang saya dah bagi pada ketua kelas tu, assignment yang saya bagi tu, kamu kena buat dua soalan final exam yang previous semester. Jadi maksudnya final exam tu dia cover semua kita punya kita panggil apa? Kita panggil topik-topik uh, lah. Okay. Keseluruhan semester kita. Jadi kamu boleh try uh, due date dia kalau tak silap saya satu Julai lah bulan Julai. Satu Julai ke berapa Julai tak ingat lah. Okay. Alright untuk kamu praktis sebab kita ada final exam nanti bulan Julai eh. Bulan Julai nanti kita akan ada satu final exam yang kita gunakan soalan objektif juga. jadi sebab tu saya nak kamu try dulu soalan-soalan yang sebelum ini. Okey. Ah ha, ini contoh. Di dalam final exam tu kalau kamu lihat soalan final exam yang dahulu tu Mesti akan ada soalan tentang AOA diagram. Jadi contoh beginilah. Ini contoh AOA diagram yang diberikan maklumat sahaja. Bila diberi maklumat, maksudnya kita kena draw network diagram. Ha, jadi itulah yang jadi isu ni. Jadi kamu kena practice by now how to draw network diagram. Sebab apa? Kalau salah draw, kita tak akan dapat jawapan yang dikehendaki. As simple as that. Jadi drawing tu dah salah. Kita kiralah lah macam mana pun, for sure tak akan dapat. Kalau drawing tu betul, itu satu hal. Dah betul drawing, dah okey dah. Tetapi kira pula salah, hmm, sama jugalah. Jadi, dia nak kena ni, okey. Diberikan sampel network diagram, maksudnya aktiviti diberi. Duration diberi. Duration ni tak kiralah lah sama ada hari ke, minggu ke, Bulan ke, doesn't matter, unit dia akan diberi Predecessor, ni maksudnya predecessor Jadi ada aktiviti A Sampailah Q Sambunglah, bersambung Okay Dan diberinya predecessor Ni, list of predecessor Predecessor Then, macam mana kita nak draw network Okay, kita mula dengan uh, Step by step dulu Okey, katakanlah A dengan B. A dengan B dia punya predecessor ni nil. Ni kita panggil nil ataupun nan. Nil ataupun nan, tidak ada. Okey, bila tidak ada tu kita tahu aktiviti tu ialah aktiviti permulaan. Jadi kita boleh start dengan satu node Nombor 10 ni, apa yang ada nombor 10 ni? Nombor 10 ni ialah numbering of the note. Kalau komputer, sebab sekarang ni kenapa saya sebut komputer? Sebab uh, dia punya realitinya bila orang buat scheduling, orang dah tak guna manual dah sebab apa letih nak guna manual. Sebab aktiviti kita bukannya sikit eh banyak, beribu. Takkan nak guna manual. Force kita akan gunakan software. Ha, cuma bila kita belajar ni, kita kena belajar fundamental dulu. Supaya once kita understand fundamental, nanti apabila kita guna software kan, doesn't matter. Kalau software tu bagi output yang salah, kita boleh detect. Macam pelik je dia punya output tu. Maksudnya something is not right somewhere. Ha, itu ke, itu pasal kita belajar fundamental. Okay. Jadi numbering. Kita boleh contohnya numbering ni kita biasanya katakanlah contoh. Kalau saya buat numbering ni katakanlah A. Ni A. Nak lukis macam mana pun tak kisah B. Ni 8 hari, ni 7 hari. Dalam ini kita ada ruang satu. Satu ni contohnya numbering. Okay, ini close dengan dia punya notes kalau kenapa kita gunakan kita tak guna satu, dua ataupun tiga? Ha, sebab isu dia kalau kita guna satu, dua, tiga, tiba-tiba ada aktiviti tambahan yang kita nak kena masuk. Ini kalau kiranya aktiviti kita tu banyak. Jadi note kita ah, ha, dah bercelaru dah. Kita dah buat sampai dah beratus, tiba-tiba nak masuk tambahan. Sebab itulah kita gunakan angka yang besar. Sepuluh, dua puluh, tiga puluh. Ataupun dalam senario lain orang letak apa? Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Kerana apa? Kalau ada tambahan. Tiba-tiba ada tambahan ke whatever. Jadi kita boleh letak contohnya satu kosong satu. Boleh letak satu kosong dua. Satu kosong tiga. Banyak lah boleh letak kan. Itulah dipanggil numbering of the notes. Kalau misalnya untuk projek yang kecil-kecil macam kita ni tak payah letak numbering on the note pun tak apa. Jadi ini just nak uh, nak bagi tahu sajalah. Okey, jadi A B dah siap. Next. Tadi A B dah siap. Jadi sekarang ni kita tengok ah C. C dia kata A. Jadi C sini sambung daripada A. A dah ada sini, ah kita sambung saja. Jadi kita lukis C. Lepas tu D pula. D, dia punya predecessor A. Jadi D, A dah ada, jadi kita sambung ke D. Jadi bila kita baca D tu, apa maksud D? D maksudnya disambung daripada A. Predecessor dia lah A. Okay, bagaimana pula E? E, predecessor ialah B. E kat sini, predecessor ialah B. B ada kat sini. Cuma masalah dia, melukis ni. Melukis ni mungkin akan ada orang yang letak E di bawah, F di atas dan sebagainya ikut lukisan masing-masing. Jadi nanti bila dah lukis masing-masing, kedudukannya letak atas bawah dan sebagainya, kemungkinan besar akan bersimpul pula dah. Dia akan jadi criss cross. Criss cross tu tak tak uh, bukanlah salah. jangan jangan jangan, jangan confuse eh. Nanti bila kita draw dan out diagram, dia jadi criss cross, dah itu sebenarnya okey. Kalau kita dah sambung daripada aktiviti yang betul, tak ada salahnya. Chris Cross ni hanya ada kertas saja. In reality dia punya uh, activity tu ikut yang sebenarnya lah. Okay. F. F sambung daripada B. Okay dah siap. Lepas tu G pula. G sambung ni G sambung daripada C. H sambung daripada D. Ni H. I. I sambung daripada E. J ni J sambung daripada F. Okey, dah kita lukis sambungan dia dan akhir sekali K L M N P Q. Okey, kita fokus pada K dulu. K dia kata dia punya uh, predecessor dia adalah C dengan H. Mana K? Ya ah, ni K. Ni K. C dengan H. H dah ada kat sini. Jadi kita boleh sambung kepada K. Ya, dah okey dah. Tetapi a uh, predecessor of K ialah C dengan H. C duduk di sini. K nampak tak dia punya error kat sini? Bagaimana nak sambung ke H pula? Ah ha, ini yang maksudnya kita guna dummy. Ni dummy. Mungkin dummy satu contohnya. Jadi bila kita baca K K akan bermula ni start selepas h finish dan juga c finish c finish dia duduk di sini tetapi oleh kerana ada dami dia akan dia akan di disambung ke sini uh, maksudnya seolah-olah macam itulah dia bersambung daripada f line dia tu line dia tu bersambung daripada f dengan menggunakan dami jadi itulah sebenarnya kegunaan dummy. Walaupun di dalam senarai network diagram kita, contohnya macam tadi, asalnya tak ada disebut dummy pun. Dummy activity tak ada pun. Tetapi bila kita lukis, kita nak sambung dia, then adanya keperluan kita guna dummy activity. Okay, then L pula. L sambung daripada I. Mana L ni L sambung daripada I ni. Okey ni tak ada apa. Biasa. M. K dengan I. Ha, ada satu lagi isu dia. Ni M. K dengan I. K dah ada sini. Sambung ke sini. Okey cantik. Tetapi I. I duduk di sini. Jadi maksudnya macam mana nak sambung. Ha, lagi satu. Kita gunakan. Dummy 2. Jadi bila kita baca tu. M aktiviti sebelum dia ialah k. Okey cantik. Ni ialah finish k. K okay, finish k dan juga finish untuk i. Uh, jadi semua benda kita dah uh, kaitkan dengan betul lah eh. Lepas tu n. N ni tak apa direct N mana n? Uh, n. N daripada g. Okey sambung. Lepas tu p. P daripada J. Lepas tu Q. Q ni. Q daripada L dan juga P. Dan akhir sekali kita close dengan satu bulatan. Kita start dengan node nombor 10. Kita close dengan node, node nombor 140. Ha, inilah yang dimaksudkan dengan network diagram. Network diagram yang bagus mestilah dia bersambung-sambung dan tutup macam ni. Sebab itulah benda ni kita panggil network diagram. Tetapi yang ni ialah kategori AOA diagram lah eh. Network diagram ni bukan uh, AOA saja. Eh. AON pun kita panggil network diagram juga. Yang konsep dia ialah close punya network. Okay, dan kita nak sambung dengan calculation dia lah. Untuk lengkapkan ini. Calculation dia. Okay. Istilah forward pass. Okay. Forward pass. Apa maksud forward pass? Forward pass ni maksudnya kiraan daripada kiri. Ni. Kiri. Sampailah. Habis. Ujung ni. Kiri ke kanan. Sebab apa? Kita melukis network kita daripada kiri ke kanan. Jangan lukis terbalik eh. Kiri ke kanan. Ford Pass ni untuk dapatkan value early start plus duration equal to early finish. Ah ha, itu dia punya formula dia. Dan kalau kita lihat ni, kotak yang di sebelah kiri ni, ni maksudnya early start. Dan kotak di sebelah kanan, bukan sebelah kanan, Uh, di sebelah kiri, di hujung arrow, contohnya A ni. Early start di sini dan inilah dipanggil early finish. Jadi, untuk forward, untuk pengiraan, lengkapkan dia punya uh, box ni. Sebenarnya tak perlu uh, box ni sebenarnya kalau macam isu dia sebab kita nak lukis. Nak lukis tu payah. Jadi sebab kalau ikutkan kita boleh buat macam ni. Box ni kita boleh buat macam ni. Ni begini di dalam box ni ah kita boleh buat begini. Ni ialah ali start. Ni ialah ali finish. Late start. Late finish. Tetapi sekarang ni kita gunakan box supaya sebab senang kita nak lukis. Okey. Jadi ingat ya, box di sebelah kiri uh, permulaan aktiviti maksudnya early start. Kemudian di hujung arrow ni maksudnya early finish. Jadi untuk forward pass kita nak dapatkan nilai early start dengan early finish value. Maksudnya dalam arti kata lain kita nak isikan angka di sebelah kiri uh, dahulu. Sebelah kiri sama ada kita guna box ke ataupun kita guna space ni di dalam bulatan tersebut semuanya sebelah kiri. Yang di sebelah kanan ni kita uh, angka di sebelah kanan tu nanti kita akan uh, buat calculation yang dipanggil backward pass. Okay, backward pass. Okay, sekarang ni kita uh, buat kiraan dulu. Macam mana kita kira? Kita start dengan kosong. Untuk kita buat kiraan manual ni, kita gunakan numbering. Kita tak gunakan tarikh. Ya. Tetapi di dalam komputer, semua digunakan sistem tarikh. Tarikh ke apa ke sama juga konsepnya nanti bila kita tahu, kita dapatkan bilangan hari dia sebagainya, kita boleh tengok je lah kalender kita. Kita tahu bilakah aktiviti itu akan mula dan akan habis. Jadi duration yang kita uh, kira ni semua menandakan working days. Hari bekerja sahaja. Kita tak tolak lagi cuti-cuti semua kita tak tolak. Cuti-cuti tu semua dalam kalender. Okey, kosong. Kosong campur dengan 8. Sebab apa? Ini ni. Kosong campur 8 jadinya 8. Ah ha, itu cara kira. Jadi forward pass ni semua kita campur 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 campur. Untuk A ni dia. 0 campur 8 jadi 8. Okey kita dah dapat dah. Untuk B. 0 campur 7. Jadi 7. Okey. Okey untuk C pula. 8 campur dengan ini. Dapat angka ini. 17. 9 campur 8 17. Untuk D. 8 campur dengan 4. 12 dapat ini. Ha, itu cara angka dia lah. Eh. Untuk E pula. 7 campur dengan 10. Jadi 17. Ha, okay, kita dah siap untuk E. Untuk F pula. 7 campur dengan 11. Dapat 18. Jadi apa maksud 17, 18 ni? Maksudnya aktiviti F ni. Dia akan siap pada hari ke-18 dia punya kerja dia. Itu untuk early start. Early start timing. Sebab apa kita start pada awal hari, tarikh paling awal ialah hari yang pertama lah projek, itulah dia punya timing-timing dia. Okay. Jadi C, D, E, F dah habis. Bagaimana pula dengan G? Okay, G, 17 campur dengan 8, jadi 25. Okey, kita dapat itu. Ah, ha, sekarang ni kita nak pergi kepada H. Okay, now H ni menarik. Sebab apa? Kalau kita tengok aktiviti yang masuk ke dalam uh, node nombor 80 ni ada dua line. Line satu daripada H uh, arrow lah, ada dua arrow. Satu daripada H satu daripada C. C ni yang kita panggil dummy tadi ada dua arrow masuk. Bila ada dua arrow yang masuk, persoalan dia, box ni kita nak gunakan angka mana. Jadi kita kena buat penilaian dua arrow yang masuk. Contoh, kata kalau daripada H. H ni 12 campur dengan 3 jadi 15. Jadi 15. 15 tu sebagai satu angka. Satu ke satu alternatif okey bagaimana pula kalau uh, yang k ni k ni akan bermula bila itu persoalan dia k ni akan bermula selepas dua aktiviti ni h dan juga c siap kita dah tahu h akan siap pada hari ke-15 bagaimana pula dengan c c dia siap pada hari ke-17 17 ni a uh, dami ni kita anggap sebagai kosong. Jadi kalau kita nak kira macam ni kita kira 17 campur kosong sama dengan 17. 17 akan duduk di hujung sini. Uh, yang dotted line uh, dami tersebut. Jadi ada dua angka yang kita tengok, 17 dengan 15. Manakah angka yang akan masuk ke dalam K? Ni? K inilah permulaan aktiviti dia, inilah box dia. Jadi for sure dia akan masuk angka yang lebih besar. Jadi untuk forward pass sekiranya ada dua arrow bukan dua arrow, 2 3 4.0 arrow masuk ke dalam satu node tersebut, kita kena evaluate setiap satu dan angka yang paling besar akan masuk ke dalam uh, box ataupun permulaan aktiviti berikutnya. Jadi untuk forward pass kalau senang nak ingat kita akan ambil angka mana yang lebih besar. Untuk uh, arrow yang masuk ke dalam satu note tu banyak. Kalau setakat satu saja dia memang akan ambil angka angka yang itu je lah. Tapi isu dia sekiranya masuk dekat sini kita ada beberapa contoh lain contohnya untuk note 100 dan juga note 140 yang 130 pun boleh yang ada dua ataupun lebih note okey sekarang ni kita buat untuk activity I dulu sebab apa untuk note 100 dia ada dua arrow yang masuk arrow dia datang pada I dan juga K ya jadi I ni kita tak selesai lagi Okey, I bagaimana pula? I 17 campur dengan 5 jadi 22. Okey, ini direct punya kiraanlah sebab dia hanya ada satu arrow saja yang masuk ke dalam node 110. Okey, bagaimana pula dengan J? J kita selesaikan ni dulu. J 18 campur 9 jadi 27. Okey, itu angka dia. Okey, sekarang ni yang belum selesai ni ialah node 100. Okey, bagaimana dapat uh, angka 24 ni? Dia datang daripada sini. 17 campur dengan 7 jadi 24. Sebagai satu angka. Satu pilihan. Lepas tu bagaimana pula dengan I? I ialah 22. 22 campur dengan kosong. Kosong ni adalah dummy. Sama dengan 22. 22 ni duduk di sini. Jadi di antara 22 dengan 24, angka manakah yang lebih besar? 24. Inilah 24 yang masuk sini. Okey. Jadi 24 ni ialah dia akan jadi permulaan uh, timing untuk aktiviti M. Ha, sebab apa? Kita kena baca M hanya boleh bermula selepas K dan juga I siap. I akan siap pada hari ke-22. Dia siap awal lah. Manakala K akan siap pada hari ke-24. Sudah semestinya M dia hanya boleh bermula selepas 24 tersebutlah. Okey. 24 tu maksudnya kata kalau K ni habis hari yang ke-24, 24 tu maksudnya petang. M dia akan bermula bukanlah dia bukanlah dia bermula 24 juga, dia akan bermula hari berikutnya sebab petang tu Uh, ataupun petang ataupun malam ialah hari yang tidak bekerja Sedangkan angka yang kita kira ni semua maksudnya hari bekerja. Kalau hari, uh, waktu, wak, waktu ataupun hari bukan bekerja, dia akan dipindah ke hari berikutnya lah. Okay, bagaimana pula dengan L? Uh, okay, ni note 100 dah habis. Uh, kita pergi note 130 pula. Uh, 130 ni ada dua aktiviti. L dan juga M yang masuk. Jadi, isu dia Q ni bila dia nak bermula ni dia 31 ni datang dari mana okey kita kira balik 22 untuk L ni 22 campur dengan 3 jadi 25 okey 25 sebagai satu angka ataupun daripada P ni 27 campur dengan 4 jadi 31 nampak tak jadi angka 31 ni datang daripada aktiviti P. Sebab aktiviti P ni siap pada hari ke-31 dan 31 ni lah yang kita tulis di sini. Okey, jadi 130 dah siap. Uh, 90 tadi dah siap. Sekarang ni isu dia last sekali. Note 140. Note 140 ni menandakan pengakhiran aktiviti. Okey, jadi bila cái aktiviti tu akan siap, kita tengok ada 1 2 3 arrow yang masuk. Arrow dia daripada N, M dan juga Q. Alright. Jadi kita tengok M Q semua. Okey. N dulu. 25 campur 12 ya. Yeah. 25 campur 12 37. Satu angka tulis di sini dulu. Bagaimana pula dengan M? 24 campur dengan 7 jadi 3 per 1. Angka yang kedua. Bagaimana pula dengan Q? Kalau error tu datang pada Q, 3 per 1 campur dengan 2 maksudnya 20. Okay. Okey. Jadi 33. Jadi angka 33, 31 dan 37, for sure 37 paling besar, itulah yang 37 ni masuk dekat sini. Jadi sekarang ni kita dah dapat jawapan. Biasanya dalam soalan uh, exam kamu tu, kamu lihat eh, uh, salah satu soalan yang utama pertama sekali bila kamu dah buat kerja ni, dia akan tanya Bilakah projek ni dapat disiapkan? Maksudnya, projek ni dapat disiapkan dalam masa 37 hari. 37 hari tu maksudnya hari yang bekerja, solid. Tetapi, katakanlah kita kata kita nak tarikh pula dah. Tarikh, bila projek kita siap. Contohnya, kita akan start projek kita uh, besok. 1 Jun. Okey. Hari ini hari Ahad 31, besok 1 Jun hari Isnin. Kita kata satu minggu 6 hari bekerja. 6 hari bekerja, hari Ahad cuti. Jadi 37 ni kalau kita kira daripada 1 Jun 1 Jun, 2 Jun, 3, 4, 5, 6 baru 6 hari. Sebab hari Ahad tak bekerja. Lepas tu sambung lagi. Jadi kalau kita tengok kalender kita, 37 hari ni akan habis somewhere in July. Kita kena tolak eh setiap hari Ahad bukan hari bekerja. 37 ni maksudnya solid hari yang bekerja. jadi kalau kita nak tahu tarikh dia, jadi kita kena tengok kita kena set kalender kita lah. Sebab tu di dalam Microsoft Project apa-apa pun bila kita nak buat, kita set kalender dulu. Kalender tu maksudnya hari bekerja bila? Hari cuti bila? Bila hari cuti uh, bertemu dengan hari cuti dia akan uh, dia akan lompatlah ke hari berikutnya sebab 37 ni mak, maksudnya hari bekerja. Okey, sekarang ni kita dah siaplah. Untuk uh, forward pass, backward pass. Okay, backward pass ni, okay, dia menandakan uh, cara pengiraan ke belakang ataupun kita kata patah balik. Forward pass tadi ialah kiraan ke hadapan untuk dapatkan project duration. Sekarang ni pula kita nak buat kiraan patah balik untuk dapat apa? Untuk dapat nilai ni dia. Ini kita panggil early start, early finish. Kita dah selesai. Sekarang ni yang kita nak dapatkan late start dengan late finish. Ha, angka di belakang. Kiraan ke belakang, maksudnya kita start daripada sini, ni daripada kanan sekali, drawing ni. Kita patah balik, sampailah habis. Okay dan kiraan ke belakang ni dia punya formula dia ialah uh, kita panggil L kita nak dapatkan apa tau LS LS sama dengan LF minus duration ah uh, tu dia punya formula dia yang tadi For pass kita campur dengan duration sekarang ni kita tolak dengan duration nak tolak macam mana nak tolak kita kita ingat tadi tadi forward pass kita bermula dengan kosong kita campur maksudnya kita bermula dengan angka mula-mula sekali duduk di sini kita campur-campur campur begitu jugalah sekarang ni uh, backward pass kita nak mulakan perkiraan ke belakang kita mesti start daripada belakang angka yang di belakang ni 37 angka 37 ni dapat bermana yang ni Angka yang ni kita copy balik dalam box ni kerana itulah waktu terakhir projek kita. Jadi waktu terakhir projek kita mesti sama dengan uh, early finish. Uh, date lah. Dia tak boleh jadi lain kan sebab itu yang kita kira. Jadi kita copy je. Angka tersebut copy balik pada box ni. Maksudnya inilah dipanggil LF value. Bila dah dapat LF value dah tahu. Nak cari LS untuk activity, uh, untuk timing berikutnya. Kita akan ikut arrow ni patah balik. Contohnya arrow N patah balik ikut sini. Uh, ni patah balik ikut sini dan juga patah balik. Dia punya pengiraan dia lah. Okay. Bagaimana kita buat? Contoh untuk N. N ni maksudnya 37 tolak dengan duration ya ni tolak dengan ini dapatlah 25 dan kita akan dapat angka ini ha, kita tolak balik sebab tadi kita campur dalam forward pass sekarang ni backward pass kita tolak balik okey untuk m pula m 37 tolak dengan 7 dapatlah angka 30 untuk uh, q 37 tolak 2 dapat 35. Ah okey. Jadi uh, very simple. Dia macam tu je calculation dia. Cuma sekarang ni dia ada isu uh, bila arrow tu patah balik, dia patah balik kepada uh, node tersebut bukan satu aktiviti. Beberapa aktiviti. Contoh macam node 100. Okey, jadi kita akan lihat bila dia patah balik ke dalam node tu ataupun masuk ke dalam node tu banyak error kita kena berhati-hati dengan pengiraan. Okey. Macam mana kita nak kira? Contoh, node 110 yang patah balik dia daripada L ni, daripada L patah balik ke sini dan juga dia patah balik daripada M ini dia. M ni ialah dummy activity daripada M ni. Sebenarnya. Jadi, macam mana kita nak kira? Kita kira L dululah. L ni, dia punya late finish dia ialah 35. 35 tolak dengan 3. Jadi, 32. Satu angka. Manakala, daripada M, nilai dia ialah 30. 30 tolak apa? Kosong. Sebab sini ialah dummy kosong. Jadi, jadilah dia 30. So, angka 30 dengan 32, yang manakah angka yang paling kecil? Ha, sekarang ni untuk backward pass, kita pilih angka yang paling kecil pula dah. Paling kecil untuk masuk di dalam uh, node yang dipanggil late finish. Itulah yang 30 ni datang daripada angka yang paling kecil. Kalau untuk forward pass, kita ambil angka yang paling besar sekarang ni backward pass kita ambil angka yang paling kecil. Okey. Jadi dah selesai untuk uh, node 110. Okey, kita pergi kepada node uh, uh, 80. 80 ni eh. 80 ni dia datang pada K je. Jadi cara kira dia simple. 30, sini 30. Tolak dengan 7, jadi 23. Okey. So K patah balik dah selesai. Bagaimana pula dengan 120? 120 pun datang daripada a satu ero patah balik. Kita dapat angka 35 sini, 35 tolak dengan dengan 4 dapat 31. Okey, dah selesai. Okey. Ah kita pergi kepada note 60. 60 pun boleh. Ah sebab dia satu line saja 30 tolak 5. Dapat 25. Okey, selesai. Ah note 70. Uh, datang daripada 31 ni, 31 tolak ni, 9 dapat 22. Okey, selesai. Jadi, kemudian 50 pula. Not 50, uh, 23 tolak 3 dapat 20. Okey, dah selesai. Okey, bagaimana pula not 40. Ha, uh, 40 ni ada dua arrow yang patah balik. Sebab tu saya selesaikan yang sebelum dia dulu. Supaya kita boleh kira. Okay, katakanlah dia datang daripada K. Ni K eh. Ni dummy ni datang bila K lah eh. 23. 23 tolak kosong jadi 23. Satu angka kat sini. 23. Bagaimana pula kalau datang daripada G? 25 tolak 8. Ni tolak 8 jadi 17. For sure 17 ni angka yang lebih kecil. Jadi dia duduk di dalam box ni. Kerana 23 ni angka yang lebih besar. Okay dah siap. Bagaimana pula dengan oh okey 20. 20 ni pun ada dua arrow yang patah balik daripada D dan juga daripada C. Okey, so bagaimana kita buat dia? Okey. Kita buat kiraan contohnya daripada D. 20 tolak 4 ialah 16. Satu angka. Ataupun 17 tolak 9 kita dapat 8. Angka yang lebih kecil, ke kecil ialah 8. Okey, dah siap. Untuk uh, ni. Uh, note 30. Okey. 30 ada dua arrow yang patah balik daripada E dan juga F. Okey. F 22 tolak dengan 11. 22 tolak 11 jadi 11. Satu angka eh. Ataupun 25. Uh, untuk E, 25 tolak 10, jadi 15. Jadi di antara 15 dengan 11, for sure lah sebelah lebih kecil. Dan dia masuk dekat sini. Okey, dan akhir sekali, uh, untuk note 10. Note 10, ada dua line yang masuk balik. Iaitu A dan juga B. Bagaimana kita kira? Okey, untuk B, 11 tolak dengan 7. 11 tolak 7 sama dengan 4 sini 4. Okey. Manakala yang ni pula 8 tolak 8 jadi kosong. Jadi for sure yang lebih kecil Ialah kosong. Dan kosong ni lah yang kita letak di sini. Jadi bila kita start dengan kosong, kita akan kembali dengan kosong. Itulah dia punya checking dia. Okay. Jadi hopefully kita punya calculation tersebut betul lah. Eh. Kalau kita kira-kira-kira eh dapat lain pula, tak dapat kosong ke dah, angka lain maksudnya something wrong dengan kita punya calculation. Uh, sebab kita start dengan kosong, mesti dia akan balik dengan kosong. Itu as, sebab uh, itu as simple as that sebagai checking kita. Okay. Jadi bila dah habis yang tu, kita nampak uh, ada line merah dekat sini. Okay. Line merah ni. Apa maksud line merah ni? Okey. Jadi sekarang ni apa yang kita buat forward pass untuk dapatkan early start early finish. Okey. Mana untuk dapatkan box yang di sebelah kiri lah ataupun value di sebelah kiri kita punya note tersebut. Okey, setiap note tu dia ada value dia sebelah kiri dengan sebelah kanan tu. Sebab tu apa-apa kita gunakan method untuk buat calculation ataupun ni dia kena ada legend. Legend ni supaya orang tahu box sebelah kiri tu maksudnya apa. Jadi tapi sekarang ni kita dah sebut tadi box di sebelah kiri maksudnya early start, early finish. Okey. Kalau kamu perasan ni adanya line yang kita panggil merah sini, inilah. Merah sini. Ha. Apa maksud ni? Line ni semua. Okay. Kita selepas sudah kita kira ni, kita nak kira total float dengan free float. Okey, bagaimana kita kira total float? Okey, total float ni kita kira contoh uh, untuk aktiviti I. Untuk aktiviti I. Okey, katakanlah contoh macam nilah. Ini ialah early start. Ini dipanggil early finish. Ini ialah late start. Ini ialah late finish. Kalau kamu nak kira total float, kalau nak ikut formula macam ni. Total float sama dengan late finish minus early start minus duration. Kalau untuk I ni maksudnya late finish dia ialah 24. Tolak early start dia 17. Tolak dengan 5. Okey. Jadi dapatlah uh, 2. Ha, itu dia punya total float dia 2. Okey. Total float dia 2. Okey, kalau kita lihat macam ni, go back untuk i ni kita ambil contoh tadi i 100 sebut ini value dia lain jap eh bagi Ah ini bukan ni i yang mana ni okey so tak apa okey kalau misalnya contohlah dekat sini kita nak kira i yang ni kita ambil nilai ni. 30. Tolak 17. Tiga puluh lima tolak, uh, ni yang betulnya. Tiga puluh tolak tujuh belas, tolak lima. Okey. Jadi tujuh belas tolak lima ialah dua puluh dua, jadi ialah lapan. Contohnya lah, tu baru betul eh. Kalau untuk J pula, untuk total to float dia, kita ambil angka ni tiga puluh satu. Kalau macam saya senang je, saya ambil angka ni yang di sebelah kanan, tolak di sebelah kiri, tolak yang di tengah. Ha, itu maksudnya. 31 tolak dengan 18, tolak dengan 9. Okay. Jadi baru betul dia punya nilai total flood. Jadi kalau contohnya A, C, G. Kamu tengok. ah, Contoh G, 25. Tolak 17. Tolak 8. Sama dengan kosong. Sebenarnya kita tak boleh kira sebab angka ni sama. Di mana node tu angka sama, sama, sama dan juga sama for sure TF dia akan jadi TF akan jadi kosong TF akan jadi kosong TF akan jadi kosong dan bila total fluid tu maksudnya kosong itulah yang dipanggil sebagai critical activity dan critical activity tu maksudnya bila disambung-sambung dalam satu rangkaian tu Itulah yang dipanggil sebagai critical path. Critical path. Okay. Dan kalau kamu uh, ingat balik apa maksud critical path. Okey, sekarang ni kita buat macam ni. Okey, kalau kita tak tanpa mengira tanpa buat kiraan total float tu pun sebenarnya untuk AOA diagram kalau kita lihat dalam rajah ni, rajah ni dia ada banyak pas. Contohnya, pas yang merah ni, kita panggil laluan A, C, G, A, C, G dan juga N. Sebagai satu laluan. Kemudian, laluan yang kedua pula, Uh, kita ada laluan contohnya A C lepas tu K M ah ha, itu laluan yang yang ikut dami ni okay. lepas tu laluan yang ini pula dia ada laluan yang kita panggil A D H K dan juga M. Ni saya kata laluan kedua, ni laluan pertama, laluan ketiga. Kemudian ada lagi laluan ni, laluan yang ikut B pula. Ikut B dan juga E. Okay. Kalau ikut B, E, I, ada ikut yang ni. Ikut yang ni pun satu laluan. Okay, itu laluan yang keempat lah manakala laluan yang uh, kelima dia akan ikut uh, IK yang ini dengan yang ini okey itu laluan yang kelima maksudnya di dalam rangkaian ni dia ada six path ada six path ada enam laluan daripada A sampailah akhir di dalam banyak-banyak laluan ni kita nampak yang merah ni, itulah yang dipanggil critical path. Laluan yang critical. Manakala laluan yang lain tu, dia laluan yang bukan critical. Apa beza di antara laluan yang critical path dengan non-critical path? Kita ambil contoh critical path. Okay. Kita dah tahu tadi, critical path dia akan berlaku bila aktiviti itu critical. Aktiviti kritikal didefinasikan bila total float dia equal to 0. Jadi kita dah tahu. A, C, G dan juga N. Dia punya critical path dia, uh, total float dia ialah 0. Okay, critical path dia, dia punya uh, total float dia ialah 0. Dan, kenapa dia jadi kritikal? Kita cuba kira kita kira macam mana tau cuba kita kira 8 campur 9 campur 8 kita kira dia punya duration untuk satu path campur 12 dia akan sama dengan 37 okey itu satu eh laluan pertama bagaimana pula dengan laluan kedua laluan kedua A C A C KM ACKM ni kalau saya kira 8 campur 9 AC 9 17 17 campur 7 24 24 campur dengan 7 31 itu untuk laluan ACK ACKM bagaimana pula dengan laluan ADHKM A, D, 8 campur 4, 12. 12, 15. 15 campur 7, 22. Campur dengan 7, 22, 29. 29. Jadi kalau kamu kira 6 path ni, laluan yang terpanjang ialah yang ni. A, C, H. Inilah yang dikatakan sebagai critical path. Dialah yang mempengaruhi tempuh tempoh penyiapan projek. Maksudnya, projek ni tidak akan boleh siap sebelum 37 hari. Contohnya, lalu yang kedua tadi, ACKM tadi, dia 31 hari. Maksudnya dia boleh siap awal, tetapi maksud masalahnya aktiviti lain tak siap lagi. Jadi project duration dia tak boleh jadi 31 hari. Dia tak boleh jadi 29 hari. Dia mesti seminimum minimum minimumnya projek kita ialah 37 hari. Boleh tak kalau kita nak siapkan projek kita 38 hari? Memang boleh sangatlah. Sebab kita dah melepasi minimum. Minimum 37 hari. Kalau nak siap 38, 39, 100 hari pun boleh tapi minimumnya 37 hari dan 37 hari itu datang pada mana itulah laluan yang terpanjang di dalam network itu ingatlah di dalam network ni dia adanya path tetapi dalam path tu dia akan ada path yang kita panggil critical critical path ni tidak semestinya satu Mungkin kamu akan keliru bila kita tengok contoh-contoh. Semua contoh-contoh yang kita bagi dalam kelas kita ni. Satu je. Jadi orang beranggapan critical path ni mesti satu. Oh bukan. Critical path ni dia boleh jadi multiple. Cuma contohnya dalam rajah kita ni. Kita hanya tunjukkan simple network saja. Simple network ni kebetulan satu. Ah ha, nanti bila kita belajar dalam buku nombor tiga kita nanti kita akan nampak. Oh, pas tu dia boleh jadi satu, boleh jadi dua, boleh jadi tiga dan kadang-kadang mungkin semua pas jadi kritikal. Uh, jadi kalau jadi kritikal tu maksudnya kita kena berhati-hati. Uh, contohnya isu dia uh, dia punya masa free tu tak ada. Okey. Apa maksud masa free? Okey, kita nak lihat contohlah eh. Mungkin kita belum nampak lagi. Okay. Kita nak tengok contoh untuk ni. Masih lagi dekat total flow ni. Eh. Okay. Kita tengok laluan yang B ni. Laluan ni. Ha, laluan B. B. Uh, ni ya. B. F. J. A, P dan juga Q. Laluan yang bawahan. Kita tengok contoh dia punya kursus. Uh, dia punya total float. Okay, total float dia. Contoh dekat sini. 22 tolak tolak 7 tolak 11. Okay. Sama dengan uh, ni 18 hmm, 4. Okey, contoh 4 lah. Yang ni 31 tolak 18 tolak 9. Okey. 9 tu 27. Ni pun 4. Kemudian yang ni pula 35 tolak 27 tolak 4. Sama dengan 4. Ini empat. Okey. Kemudian yang ni pula. Uh, Q. Tiga puluh tujuh tolak. Tiga puluh satu tolak dua. Jadi empat. Okey. Campur dua. Okey bagaimana pula dengan B. Okey. Okay, B, apakah total flow dia? 30, uh, 30, ni 11. 11 tolak kosong tolak 7. Sama dengan 4. Oh, okay, cantik dia punya nombor 4, 4, 4, 4, 4. Okay, kalau kita tengok kat sini, uh, Q ni, Q ni 3 per 1 campur dengan 2, jadi 3 per 3. 33. Q boleh habis pada hari ke-33. Sedangkan projek kita siap pada 37 hari. Jadi ada ada beza berapa hari? 37 tolak 33 ada 4 hari. Dan itulah yang 4 ni tadi. 4 dan 4. Dan kalau kita tengok. ah B total float dia 4. F 4. J 4. P 4. Q pun 4. Apa maksudnya? Total float ni dia ialah maksudnya waktu free yang sesuatu aktiviti tu ada tanpa menjejaskan tempoh penyediaan projek. Ha, dia dia dikira dalam konsep tempoh penyediaan projek. Tempoh penyediaan projek 37 bila kita kira total float tersebut kita kena uh, kita kena kita kena lihat dia dalam konteks Masa free suatu Suatu aktiviti tu ada tanpa menjejaskan tempoh penyiapan projek Jadi dekat sini kita nampak Contohnya B F J P, Q Total float dia semua 4 hari Apa maksudnya? Maksudnya 4 hari ni Ialah Tempoh masa yang Aktiviti tu di dalam rangkaian tu Dia ada masa free yang dia boleh guna pakai sama ada untuk melewatkan aktiviti dia ataupun mungkin satu aktiviti itu take more time. Contohnya lah kata kalau aktiviti Q instead of ambil uh, instead of siap dua hari dia tak boleh siap dua hari dia boleh siap dalam masa tiga hari. Tiga hari boleh lagi sebab apa dia ada masa empat hari free. Kalau dia extend, uh, kalau dia extend satu hari ada lagi tiga hari. Ha jadi itu maksudnya. Tetapi waktu yang free ni mereka ni bukan boleh guna semena mena Contohnya bila Q guna 4 hari, apa jadi pada P? P dah tak boleh guna dah. Sebab inilah waktu yang di share bersama di dalam satu rangkaian. Kalau contohlah awal-awal lagi B, B dah lewat Sepatutnya tujuh hari dia pergi, dia dia tak boleh siap kerja, dia campur dengan empat hari. Jadi automatically, uh, maksudnya dia dah tak ada waktu free. Jadi line ini, B, H, uh, B, F, J, P ni, dia akan jadi line critical. Dia juga akan jadi merah. Nampak tak? Contohnya lah, sekiranya berlaku kelewatan pada B. Asalnya tak tak berlaku kelewatan. Bila kita buat projek, tiba-tiba kita ada masa free empat hari. Dia tengok ada masa free empat hari, dia guna pakai empat hari. Jadi, lalas sekali, aktiviti F, J, P dan Q, dia akan jadi kritikal. Sebab dia dah tak ada masa free lagi dah. Bila kita lewatkan aktiviti yang berada dalam kritikal tu, maksudnya secara automatik projek kita pun akan turut tergendala dengan hari yang kita lewatkan. Ha, jadi kita boleh nampak dia punya kaitan di antara total float dengan tempoh penyiapan projek. Dan kita mesti ingat ah ha, total float ni ialah jumlah waktu free yang dikongsi bersama di dalam satu pas laluan. Jadi kalau contohnya B, F, J, P dan juga Q cantik semua ada 4 hari 4 hari 4 hari Bukanlah masing-masing boleh guna 4 hari. No, no, no. Dia salah satu je. Kalau contohlah, katakanlah B baru guna 1 hari. Okey. B lewat 1 hari. Kemudian F pun lewat 1 hari. Baru 2 hari kan? J lewat 1 hari, dah 3 hari. P lewat 1 hari juga. Jadi 4 hari. Jadi Q ni, dia dah tak ada total float lagi dah. Sebab yang 4 hari tu telah pun digunakan pakai oleh kawan-kawan dia sebelum ni. Jadi nak tak nak Q ni harus siapkan projek dia aktiviti tu dalam masa 2 hari yang ditetapkan. Ha, jadi sebab itulah kenapa kita ni kira kita nak juga kira total float dan sebagainya kerana dia ada kaitan dengan uh, delay punya analisis. Okey, itu ialah total float. Sekarang ni kita nak pergi kepada free float pula. Okay, free float. FF, free float. Apakah definisi free float? Free float ni, kalau untuk AOA diagram yang menggunakan pakai finish to start relationship, kita boleh pakai formula yang sama. FF, okay. FF ni maksudnya early finish tolak early start. Tetapi bukan aktiviti yang sama eh. Katakanlah contoh eh uh, kita nak kita nak lihat dalam bentuk ini. Okey. Okay, uh, okey satu lagi bila kita nak kira free float ni, dia biasanya free float ni dia akan berlaku untuk aktiviti, eh, untuk node yang di mana uh, aktiviti dia masuk banyak banyak error. Contohnya untuk node 80, node 100, node 130 dan juga 140. Kan 80, 100, 140 dia ada node yang Uh, dia, bukan dia ada error yang banyak masuk ke dalam node. Di situ baru adanya free float. Kalau aktiviti tu dia tidak ada yang error yang masuk ke dalam node tu bercabang-cabang tu, dia tak ada. Okey, kita tengok contohlah eh. Berdasarkan formula ni, katakanlah contoh eh Okay. Kata kalau contoh J. Okay, J and P. Okay, bila kita nak ni, formula ni kata kalau kita nak cari free float activity J. Jadi dia punya nilai early finish ni, early finish yang kita ambil mestilah early finish P. P yang ni lah J. Ah, ha, jadi mak, kata kalau kita nak cari free float untuk J eh. Ni. Ni J. Apakah free float dia? FF. Untuk J, maksudnya kita kata early finish untuk kita kena tengok apakah dia punya pair dia. Aktiviti J ni aktiviti J, aktiviti berikutnya lah P. Ah, ha, itu baru betul. Contoh J Early early finish P tolak early start kita panggil early start apa ni uh, J ok apakah early finish P early finish P ialah 27 ok 27 Okey, kita tengok ni 27. Tolak. Apakah di uh, uh, sorry saya terbalik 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 pula dah. Inilah early start. Okay. Early start. Early start P tolak early finish J. Yang baru betul ni. Okay. Silap nombor. Formula ni tadi silap. Sepatutnya early start early finish activity J ni ialah P. Ha tu baru betul. Jadi maksudnya untuk kita kira free float satu aktiviti kita mesti bandingkan angka yang permulaan aktiviti berikutnya lah P dengan bilakah aktiviti J habis. Aktiviti J habis bila? Kita mesti ingat eh. Aktiviti J dia mula 22. Lepas tu kita campur dengan sembilan. Sembilan campur dua puluh dua maksudnya uh, Maksud bukan sembilan, bukan dua puluh dua. Dua puluh dua ni. Yang ni. Lapan belas. Okey. Lapan belas. Dua puluh dua tu dah angka lain. Lapan belas campur sembilan. Okey. Lapan belas campur sembilan ialah dua puluh tujuh. Dia akan habis hari dua puluh tujuh. Jadi kalau 27, tolak 27 sama dengan kosong. Jadi free float untuk aktiviti uh, J ni ialah kosong. Sebab tu saya kata, free float ni biasanya dia hanya ada bila ada arrow yang masuk. Seperti 80, 100, 130 dan juga 140. Okay, sekarang ni kita buat macam ni pula kita buat untuk aktiviti ya uh, 327 okey L eh L, uh, L. okey aktiviti L kita nak cari F free float untuk aktiviti L ni aktiviti L ni okey kita kena establish dulu aktiviti L ni apakah aktiviti berikutnya L dengan Q aktiviti berikutnya okey aktiviti q akan start pada 31 bulan 31 hari bilakah l akan habis aktiviti l dia akan dia start 22 22 campur dengan 3 jadi 25 okey jadi kita ingat eh kita bandingkan angka ini dengan angka ini 3 31 tolak 25 jadi dia ada 6 hari. 6 hari inilah yang kita panggil sebagai free float. FF untuk aktiviti L. Okey. Aktiviti L dia bermula pada 22 bulan campur dengan 3 bulan 3 dan 25. Sedangkan aktiviti berikutnya ialah 31. Manakala P pula, apakah dia punya free float? P bermula 27. Campur dengan 4 jadi 31. Jadi P ni dia tidak ada free float. Jadi kalau kita boleh lukis lukis balik uh, sini ada tak? Okay, kita lukis macam ni lah senang. Kalau kita lukis dalam bentuk baca ni, kita akan nampak lah eh. Okay, contohnya, ni ada aktiviti L ni L ni L L dia akan bermula pada 22 22 hari bulan 22 hari lah dia akan mengambil masa 3 hari 3 hari 22 campur 3 jadi 25 lepas tu adanya aktiviti kita panggil Q ni Q Q ni dia permulaan dia ialah 31 datang dari mana datang daripada p okey p ni dia bermula 20 ni p ah ha, ni p p ni q ni lah l ni lah p p sama dengan berapa hari jadi uh, 4 hari bulan 4 hari Okay, jadi yang ni 27 27 tambah 4 31 dan 31 inilah yang duduk di sini permulaan aktiviti Q itu angka tu bagaimana dapat dan kita nampak tak Ah, di sini ada gap ni gap inilah yang kita panggil sebagai free float nampak tak berapa hari free float dia 31 tolak 25. 6 hari. Ini dia. Untuk L. Jadi itu maksud free float. Jadi again eh, free float ni maksudnya definasi dia. Berapa harikah ni? Berapa harikah waktu free yang satu sesuatu aktiviti tu ada tanpa menjejaskan permulaan aktiviti berikutnya. So, bila kita nak calculate satu free float untuk satu aktiviti, kita kena tengok apakah aktiviti berikutnya. Contoh eh. Okay, kita tengok contoh aktiviti H. H ni, aktiviti berikut ialah K. Jadi kita bandingkan permulaan aktiviti H 17 dengan akhir aktiviti H. Aktiviti H ni 12 campur dengan 3, jadi 15. Jadi automatically dia punya free float dia 17 tolak 15 ialah 2 hari. Manakala untuk uh, C, dia tak ada. Sebab dia habis pada 17, lepas tu K aktiviti berikutnya mula pada 17 maksudnya dia tak ada masa free. Jadi apa maksud masa free ni? Masa free ni maksudnya satu aktiviti tu kita boleh delay. Kita boleh delay ataupun kita boleh uh, kita boleh lewat-lewatkan lah. Sebab apa? Satu aktiviti tu kita tak perlu buat dengan segera. Itu maksudnya. Sekiranya tak ada keperluan, kadang-kadang isu dia bila ada aktiviti yang kritikal dengan yang kritikal, kita jadi sibuk. Jadi kita nak beri prioriti pada uh, pada aktiviti yang ada free flow. Okey, jadi itu ialah contoh uh, kita panggil Uh, pengiraan untuk ni. Jadi kita habiskan ini sebelum kita break sekejap. Okey, jadi ini contoh lain. Ada aktiviti on arrow, ini pun salah satu contoh soalan final exam yang dahulu juga. Kalau dia bagi rajah macam ni, mudahlah kamu kira. Jadi contohnya kamu kira uh, early start, early finish, late start, late finish. Jadi akhir sekali kita akan dapat critical path. Jadi kita akan dapat dia punya bilangan hari dan kita boleh calculate lah dia punya total to float dengan free float untuk aktiviti tertentu. Okay. Itu biasanya bentuk soalan yang akan ditanya. Jadi ini pun ada lagi satu soalan. Jadi kamu boleh tengok bagaimana dia calculate uh, forward pass, backward pass dan sebagainya lah. Biasanya untuk example satu ni dia akan bagi contoh begini. Uh, lepas tu kita kena draw the network dan buat dia punya calculation. Okey, jadi okey, jadi kita break dulu. Uh, kita kejap saya nak stop recording.